Okay. Hari ni Abang Jo nak cuba nasib. Jom kita tengok Fas pilih yang mana. Yeay, tak payah masak. Jom! Masuk je ke restoran Wagyu Dojo ni, feeling dia macam dekat Jepun. Staff dia very welcoming dan sangat friendly. Konsep dia live cooking, so kita boleh tengok macam mana chef-chef diorang ni daripada Jepun prepare makanan untuk kita. Hampir semua menu yang ada kat sini berasaskan daging Wagyu premium. Dekat sini bukan sahaja boleh makan daging Wagyu, tapi kita juga boleh kenal bahagian-bahagian daging Wagyu. Itulah sebabnya dia bagi gambar lembu ni, so kita boleh tanda bahagian mana yang kita dah makan dan kita boleh bezakan yang mana yang kita suka. Ha, nampak macam salad biasa je kan? Ha, ini sebenarnya salad Wagyu yang rasa dia sangat refreshing. Daging Kobe pun ada kat sini. Ha, kalau kau nak tahu, daging Kobe ni antara daging Wagyu yang paling mahal dari Jepun. Dan sekarang ni Wagyu Dojo telah pun dapat pengiktirafan untuk membawa masuk daging Kobe yang halal ke Malaysia. Yang specialnya daging Wagyu A5 ni, dia marbling dan meaty. Ha, so bila kita bakar, separuh masak macam ni medium cook, boleh rasa dia cair di mulut. Memang sedap. Dan yang menariknya, kita boleh bezakan setiap bahagian-bahagian lembu yang memberikan rasa yang berbeza. Ha, itulah pengalaman yang Abang Jo dapat kat sini. Dan dalam masa yang sama, kita juga dapat information dan knowledge tentang Wagyu ni. Dan untuk pakej RM388 ni, kita dapat rasa 14 jenis bahagian daging Wagyu yang berbeza-beza. Restoran Wagyu Dojo ni sangat eksklusif dan privacy. So, sesuai sangatlah kalau kita nak bawa pasangan pergi dating, pergi meeting dan juga bawa keluarga ke sini. Secara overall, Abang Jo boleh katakan restoran ni sedap, berbaloi dan premium. So Abang Jo kasih 5 bintang. Okay, jom kita pulang ke Malaysia. Sayonara, Japan.